Apabila kita menyebut tentang pendaratan Jepun ke Tanah Melayu ketika Perang Dunia Kedua, saya kira umum mengetahui bahawa Jepun memilih untuk menyerang melalui dari sudut sejarah ruangan udara Kelantan ataupun dengan spesifiknya menyerang di kawasan Pengkalan Cepa Kota Baru. Namun, kalau kira kepingan tanah yang paling awal tentera Jepun menjejak ke Tanah Melayu di Pengkalan Cepa ialah di Pantai Kuala Pak Amat. Pantai Kuala Pak Amat ini tidak jauh daripada lapangan terbang Sultan Ismail Petra ataupun Airport Kota Baru. Cuma untuk sampai ke Pantai Kuala Pak Amat, anda perlu melalui kawasan perkampungan orang awam dan juga berhampiran dengan Sungai Paya Bakau. Dan daripada jalan tu nak masuk ke kawasan pantai, jambatan tu sempit sangat. Hanya muat-muat sebiji kereta sahaja. Dan apabila anda pergi ke Pantai Kuala Pak Amat sekarang, sebenarnya agak menduka citakan kerana tidak padan dengan sebagai kepingan tanah paling awal yang tentera Jepun serang di Tanah Melayu. Kerana Pantai Kuala Pak Amat dilihat dibiarkan terbiah. Mengikut maklumat yang saya dapati, kawasan Pantai Kuala Pak Amat ini cuba untuk dijadikan sebagai airport city suatu masa dahulu. Projek tersebut terbengkalai dalam keadaan yang mana mereka telah membeli tanah dan meminta ataupun membayar papasan kepada penduduk asal di kawasan Pantai Kuala Pak Amat. Oleh kerana itu, kalau pergi ke kawasan tersebut, kita dapat lihat sisa-sisa rumah orang awam yang terbiar dan sudah pun dirosakkan. Yang lebih malang lagi ialah di pesisir pantai Kuala Pak Amat ini adanya pillbox. Ini bukan kotak ubat atau pillbox ni. Tapi pillbox ni ialah kubu yang digunakan oleh tentera pada waktu itu untuk bersembunyi dan menembak musuh yang datang menyerang. Dan disebabkan hakisan pantai yang sangat dahsyat, maka kubu-kubu yang digunakan pada ketika itu sudah pun tenggelam di tengah lautan. Dan dalam keadaan sekarang, saya kira Pantai Kuala Pak Amat sebenarnya boleh dibangunkan. Bukan sekadar menjadi tempat untuk bermain wau bulan yang dilakukan oleh masyarakat setempat. Tapi saya kira di Pantai Kuala Pak Amat ini boleh dibangunkan ala-ala muzium terbuka yang mana mungkin akan boleh ditempatkan patung-patung replika bagaimana tentera Jepun mendarat di Pantai Kuala Pak Amat ini. Ini boleh dijadikan satu muhasabah kepada kita bahawa kawasan yang dilihat ataupun sudah terbiar usang sebenarnya mempunyai nilai sejarah yang tersembunyi dan perlu dibangunkan. Jadi tak peliklah kalau kita kata Pantai Kuala Pak Amat yang menjadi tempat pendaratan Jepun tu terbiar. Sebab mungkin kawasan yang ditakluk oleh Jepun itu berata-rata di seluruh Tanah Melayu. So no wonder lah, hampir semua sekolah menceritakan tentang hantu tentera Jepun yang ada dekat kawasan sekolah masing-masing.